Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera. Kita sambung kita punya kuliah. So, kita masuk kepada subtopik moment of force. Okay, apa yang dikatakan moment of force? Okay, a force can be cause many things to move or to stop. Maksudnya daya boleh menyebabkan sesuatu itu untuk bergerak ataupun untuk berhenti. When a force cause an object to turn, this turning effect is called moment. Maksudnya apabila sesuatu daya itu menyebabkan sesuatu objek itu turn, bertukar ataupun berpusing ke, nanti kita tunjukkan bentuk dia. This turning effect is called moment. The moment of a force is a measure of its tendency to cause a body to rotate, turn, or twist about a specific or axis. So SI unit of moment is Newton meter. Okay. So kita tahu secara kasar dulu saya maklumkan pada awak, maksudnya kita membincangkan sesuatu yang asas dahulu. Kita tahu sesuatu objek, kita ambil pada paling senang adalah sebatang rod ataupun sebatang bar yang kita pasangkan kepada satu dinding. Kemudian kita kenakan suatu daya, maka apa yang akan berlaku, rod ini akan melentur seperti ini. Sebagai contoh Maka apa yang berlaku, lenturan ini ke bawah ni kita panggil, apabila kita ukur dengan jarak dia, kita katakan D, maka kita panggil lenturan ini yang bergerak ke bawah disebabkan oleh daya dan juga jarak. Disebabkan oleh daya dan juga jarak, kita panggil dia moment. Okey, kita panggil dia moment. Kalau saya lukis dalam bentuk 3D, sebagai contoh katalah saya buat satu rod macam ni, kita pasang pada dinding. Okey. Apabila kita kenakan daya di sini, kita tahu bahawa rod ini akan melentur ke bawah kan? Okey. Lenturan ini sama ada untuk kita di peringkat awak diploma, kita hanya membincangkan lenturan ikut arah jam, ikut jam, ataupun lenturan ini lawan jam. Nanti kita bincangkan nanti lawan jam. Nanti kita bincangkan pada slide yang akan slide depan nanti. Dan kita juga tahu bahawa akibat daya rod ini juga boleh menyebabkan dia twist. Okey, maksudnya dia boleh menyebabkan twist. Tapi peringkat ini bukan peringkat awak. Okey, kita akan pergi degree, awak pergi buat degree nanti kita akan bincangkan. So itu yang kita katakan moment. Okey, dan unitnya diukur dalam Newton meter. Kenapa Newton meter? Daya adalah dalam Newton dan jarak adalah dalam meter. Maka kita ukur dia dalam Newton meter. Sebagai contoh, kita ada spanner seperti ini. Apabila kita nak buka skru, okey, bila kita nak bukakan skru ini, apa yang berlaku, kita akan letakkan satu daya di sini dan kita akan ada spanner yang pada jaraknya yang tertentu D. Apa yang kita dapat simpulkan, semakin jauh jarak D ni, maka semakin mudah untuk kita longgarkan skru ini. Kenapa? Maksudnya semakin jauh, maksudnya nilai momennya semakin tinggi. Jumlah momen dia semakin tinggi. Okey. So kita tengok apa perkaitan yang boleh kita bincangkan. Okey. Kita tengok pada gambar rajah ini, kita ada satu bar. Okey, ni kita ada satu bar ataupun kita sebut jambatan lah Ada satu jambatan dan disupport di tengah-tengahnya. Okey, yang menyebabkan satu center of gravity yang boleh menyebabkan dia terpusing ke bawah. Yang ini akan bila pusing ke bawah, yang ni kalau kita ada beban lagi kat sini, okey, katalah ada beban lagi kat sini, dia juga akan menyebabkan dia tertekan ke bawah macam tu. Okey, saya clearkan skrin kejap. Okey. So apa yang saya nak ceritakan di sini adalah sebagai contoh, ini adalah center, maksudnya center yang menyebabkan berlakunya moment.
Okey, apa yang dikatakan moment? Adalah daya F didarabkan dengan jarak D. Apa yang dikatakan berlakunya? Moment. Maksudnya akan berlaku lenturan di sini, moment. Okey, jadi kita akan ukurlah. Okey. So, daripada konsep moment ini, moment of force, maka kita bincangkan berkaitan dengan principle of moment. Apa yang dikatakan principle of moment? The moment of the force is its tendency of force to twist or rotate. Maksudnya saya dah cerita tadi, yang awal pada slide yang awal tadi. A moment may cause object to rotate clockwise or counterclockwise. Maksudnya tadi saya dah maklumkan, sebagai contoh kita ada satu beam ataupun satu bar yang kita pasang macam ni. Kita ada satu daya ditekan ke sini, F, pada satu jarak tertentu. Maka apa yang berlaku moment ini mengikut jam ke lawan jam? Iaitu mengikut jam. Apa kata kalau kita kata saya kenakan daya, okay, saya kenakan daya pada keadaan ini, F, tolak ke atas, maka apa yang berlaku momennya adalah melawan jam. Alright? So itu adalah prinsip ataupun prinsip moment atau principle of moment. Saya ulang sekali lagi, sebagai contoh di sini, saya ada satu beam dan saya ada supporter di sini. Saya lock dia dekat sini. Saya lock. Okey, saya lock dia dekat sini. Dan bila saya lock, maksudnya jarak yang diukur daripada sini ke hujung tempat daya dikenakan. Bila saya lock di sini, saya akan ukur satu jarak ke hujung daya dikenakan. Ini daya hujung dikenakan. So apa yang berlaku? Moment ataupun moment yang akan berlaku adalah mengikut jam. Kenapa? Sebab daya dikenakan akan menekan ke bawah didarabkan dengan jarak. Sebab moment adalah bersamaan daya didarabkan dengan jarak. Jadi ianya ikut jam. Ikut jam. So satu lagi, saya ada support di sini. Okay, saya ada support di sini. Dan apa yang berlaku? Saya support dan saya lock kat sini. Maka ukurannya adalah, saya kenakan daya di sini. Ukuran jaraknya adalah D. Maka bila saya tekan daripada atas ke bawah, maka ianya akan menjadi lawan jam ataupun counterclockwise. Ini okey, based on concept asas moment equal to force time distance ataupun daya didarabkan dengan jarak. Okey, moment principle state that for equilibrium the sum of the clockwise moment equal to the sum of counterclockwise moment. Okey, sebelum tu ingat lagi apa yang kita belajar sebelum ni. Kita membuat tetapan bahawa daya yang bertindak ke atas, in dalam slide yang sebelum ni, daya yang bertindak ke atas adalah sama dengan daya bertindak ke bawah. Kalau daya bertindak ke atas sama dengan daya bertindak ke bawah, maka objek ni berada dalam keseimbangan. Daya yang bertindak ke kanan adalah sama dengan daya bertindak ke kiri. Maka kita katakan ianya berada dalam keseimbangan. Apa lagi? So sekarang kita belajar satu lagi konsep bahawa saya baca di sini saya ulang semula dulu. Moment principle state that for equilibrium the sum of the counterclockwise moment equal the sum of counterclockwise moment. Maksudnya untuk keseimbangan jumlah moment lawan jam adalah bersamaan dengan jumlah moment ikut jam. Ini konsep yang perlu kita ingat. So daripada konsep yang ini kita simpulkan dekat sini. Kita tahu bahawa jumlah moment ikut jam sama dengan jumlah moment lawan jam. Jumlah daya bertindak ke atas adalah sama dengan jumlah bertindak ke bawah. Okey, daripada situ maka kita cuba buat pengiraan untuk contoh yang ketiga ini. Okey. Determine the center gravity. Maksudnya dia suruh kita cari center of gravity, pusat gravity yang memberi keseimbangan kepada daya yang bertindak ke atas ini, ke bawah. Jadi kita mencari satu daya, saya tak tahu dekat mana. Saya tak tahu di mana saya nak letak anak panah saya yang ada F ni.
mungkin dekat sini, mungkin dekat sini, mungkin dekat sini, mungkin dekat sini, mungkin dekat sini. Saya tak tahu. Jadi apa yang saya perlu buat adalah tanggapan. Tanggapan. Okey, tanggapan yang saya kata daya saya mungkin saya letakkan kat mana saya rasa saya nak letak. Okey, katalah saya nak letak kat sini. Ini tanggapan saya. Untuk memberi keseimbangan, maka saya letak satu nilai F dekat sini pada pada kedudukan yang mungkin saya nak ukur daripada sini. Mungkin saya nak ukur ikut A ataupun saya nak ukur ikut B. Maksudnya saya nak jadikan katalah point B ni sebagai rujukan saya. Maka saya akan ambil daripada sini ke sini saya ukur. Ataupun saya nak ambil point A ni daripada sini ke sini saya nak ukur. Okay. Alright. So saya cleankan dulu. So soalan dia nak dapatkan center of gravity by the system below by assuming the system equilibrium. Maksudnya dengan menganggap jumlah daya yang bertindak ke atas. Ada tak daya yang bertindak ke atas? Tak ada lagi. Jadi saya buat tanggapan. Katalah saya letak kat sini. Jumlah daya yang bertindak ke atas mesti bersamaan dengan jumlah daya yang bertindak ke bawah. Kenapa? Sebab kita assume dalam keseimbangan. Okey. Sebagai contoh penyelesaian dia macam mana? Yang pertama sekali apa yang saya perlu buat adalah saya lukis balik beam saya, maka saya kata sum of force acting upward equal to sum of force acting downward. Maksudnya jumlah daya yang bertindak ke atas adalah bersamaan dengan jumlah daya yang bertindak ke bawah. Macam mana kita nak buat? Maka kita tahu bahawa jumlah daya bertindak ke atas akan sama dengan jumlah daya bertindak ke bawah. Macam mana saya nak letak tadi? Saya letak kat sini. Saya punya nilai F. Maka F saya adalah bersamaan sebab hanya ada satu saja F. Maka saya ada satu saja F adalah bersamaan 20 tambah 45 tambah 15. Sebab semua ni anak panah ke bawah, hanya ada satu je anak panah ke atas. Maka jumlah daya yang perlu untuk memberi keseimbangan adalah 80. So nilai F ini adalah bernilai 80 Newton. Okey, saya harap jelas untuk sampai setakat itu. Kemudian kita pergi seterusnya kepada poin yang kedua. Dia nak kita dapatkan center of gravity. Dia nak kita dapatkan center of gravity. Assume, ni tak nampak. Okay. So assume the center of gravity is 0 by distance from point A. Okay. Ini tanggapan dia. Okay, ini tanggapan dia. Saya follow je tanggapan dia. Awak boleh pilih awak nak jadikan rujukan daripada point A. Katalah saya letak sini point B, awak nak rujuk sebagai point B, sebagai point untuk rujukan awak. So apa yang berlaku? Sekarang ni saya baca sekali lagi. Assume the center of gravity is O. Okay, katalah saya letak O. Kenapa saya pilih O? Sebab O, saya tak pilih X sebagai simbol saya tak pilih Y sebab simbol-simbol X ni biasanya kita guna untuk mewakili jarak. Simbol huruf A dan B ni kita mewakili untuk kedudukan seperti ini. Ini sekadar takbir urus dalam menyelesaikan soalan sajalah. Tak ada apa pun. Tip saja untuk tidak mengelirukan. Jadi kita ada center of gravity. Katalah kita anggap O ni adalah center of gravity. Dan apa yang dia kata tadi, dia bagi panduan kepada kita by X distance. Okay, by X distance from point A. So dia bagi point A. Semuanya point A kita, kalau kita tengok slide sebelum ni. Okay, so dia tak mention point A, jadi saya letakkan point A saya di sini. Okay, ataupun kalau kita kata kita nak letak point A kita sebelah sini pun boleh. Okay, kalau dia tak bagilah. So sepatutnya dia bagi soalan sebab dia sebut point A kan. Jadi sepatutnya point A di sini, point B saya letak kat sini. Okay. So apa yang berlaku, dia kata point A diukur daripada mana? Jarak ini pergi kepada daya. Kalau kita pakai point A. Kalau saya pakai kata daripada point, dia bagi arahan kata gunalah point B. Maka saya akan ambil ukuran X saya daripada sini ke sini.
Dia jadi X meter. Okey. Alright, jangan keliru, jangan pening. Yang penting saya balik kepada persoalan asal dia, fahamkan konsep dia macam mana. Saya cuma nak tunjuk pada awak, awak boleh pilih mana-mana tanggapan untuk letakkan nilai X awak dan juga nilai F awak. Okey, katalah dia kata daripada point A, ini adalah nilai F kita. Okey, diambil daripada point A, ini jarak dia. Okey, cukup dekat tu. Okey. Kemudian kita tahu bahawa yang pertama jumlah daya bertindak ke atas adalah sama dengan jumlah daya bertindak ke bawah. Dan konsep yang kedua kita tahu jumlah momen ikut jam, lawan jam sebagai contoh di sini adalah bersamaan dengan jumlah momen lawan jam. Maksudnya macam mana? Contohnya, saya ada beam macam ni. Saya pegang pada sini center of gravity, saya pegang di sini. Saya pegang, saya tolak di sini. Saya tolak di sini, katalah saya ada F untuk A, saya ada F untuk C, saya ada F untuk B. Maka saya tolak di sini, sini saya tolak, sini pun saya tolak, akan berlaku satu momen melengkung di sini. Saya ada satu jarak di sini, saya ada jarak X, saya ada jarak Y. Okey. Katalah jarak dia macam tu, X meter, Y meter. Maka akan ada jumlah momen di sini ikut jam dan jumlah momen di sini melawan jam. Faham konsep dia? Dia akan tertekan ke bawah. Yang ni dia akan tertekan ke bawah, melendut ke bawah. Ini konsep, apa nama dia punya konsep momen. Okay, saya clearkan lagi skrin saya. Okey. Okey, jelas yang itu. So kita ambil point A sebagai rujukan. Jadi macam mana kita nak buat penyelesaian? So saya lukis balik disebabkan kita punya skrin, kalau saya pergi ke depan ke belakang awak akan jadi pening nanti. Maka saya lukis balik gambar rajah beam dia. So kita ada beam macam tu. Okey. Kemudian kita ada satu daya 20 Newton. Kemudian kita ada 15 Newton. Kemudian kita ada 45 Newton. 45 Newton. Kemudian kita ada jarak 4 meter. Ini 4 meter, ini 3 meter. Kemudian kita ambil point A sebagai rujukan kita, jarak X ke F. Saya tak tahu F ni betul-betul tak, jadi saya letak nilai X ni pada kedudukan jarak di sini F. Daya saya di sini, jaraknya sebagai X. Mungkin saya boleh letak kat sini, saya boleh letak kat sini, saya boleh letak kat sini. Kat mana-mana saya boleh letak. Suka hati saya lah. Sebab tanggapan kan. Jadi nilainya O kat sini, center of gravity. Kita anggap jarak X ni sebagai center of gravity. Kat mana-mana kita letak pun tak ada masalah. Jadi apa yang kita buat, kita pegang pada center of gravity dan kita pegang pada konsep momen lawan jam adalah bersamaan dengan jumlah momen ikut jam. Konsep ini terpegang. Okey. Tak apalah, sepatutnya saya lukis gambar rajah ni sama dengan selari dengan simbol sama dengan ni. Senang awak nampak konsep jumlah momen ikut jam, jumlah momen lawan jam. Okey, tak apa. So apa yang berlaku sekarang, dengan saya pegang ini, saya tukar warna pen lah saya tukar warna hijau. Okey. Apa yang berlaku, ini center saya. Okey. So saya nak dapatkan daripada center ni ke sini. Daripada center ni ke sini, berapa jarak dia? Daripada sini ke sini, berapa jarak dia? Kenapa? Sebab momen adalah daya kalikan dengan jarak. Momen adalah daya kalikan dengan jarak. Momen adalah daya kalikan dengan jarak. Maksudnya jarak dia ke sini. Okey? So apa yang saya buat ialah, yang pertama sekali, yang ini ikut jam ke lawan jam? Yang ini adalah ikut jam lawan jam? Ikut jam. Okey, sebagai contoh ikut jam. Jadi saya letak sebelah, sepatutnya saya letak di sebelah sini. Okey, tapi saya letak sini, tak apa. So apa yang berlaku? Jumlah momen ikut jam 45 adalah daya kalikan dengan jarak. Apa jarak saya di sini? Saya tahu jarak sini ke sini 4 meter.
jarak sini ke sini X. Maka nak dapatkan jarak ini adalah yang besar tolak yang kecil. Jadi 4 tolak X, maka saya dapat jarak ini. Betul kan? Okey. Kemudian tambah, kenapa saya tambah? Sebab dua-dua ni menurun. Ingat kita belajar berkaitan dengan keseimbangan. Kalau jumlah daya bertindak ke bawah, yang ini pun jumlah daya bertindak ke bawah, katalah kita ada 45 Newton, saya ada 15 Newton. Walaupun saya letak anak panah tak sebelah-sebelah tapi dia akan tetap jadi 45 tambah dengan 15. Kenapa? Sebab dua-duanya ke bawah. Okey. So, tambah 15 adalah daya kalikan dengan, kenapa saya tolak 7 tolak X? Sebab jarak sini, jarak sini nak ukur sampai sini perlulah saya ambil jumlah keseluruhan 7. So tolakkan dengan X, maka saya dapatlah nilai jarak sini ke sini, kan? Kemudian yang kedua, habis tak? Ada lagi tak anak panah yang tekan ke bawah selepas center of gravity? Tak ada. Kemudian kita tengok di sebelah ini pula, di sebelah sini, ada tak anak panah yang tekan ke bawah? Okey, ada. Maka satu sahaja, maksudnya selepas center of gravity ni, sorry saya tak padam sebab nanti saya padam hilang saya punya lukisan ni. Maka kita akan ukur jarak ke sini. Adakah jarak daripada F ni ke sini adalah 4? Tak. Kan? Bukan 4 tapi adalah X. Betul tak? Ni daya ni sampai ke sini jaraknya X. Betul kan? Fikir sikit. So nilainya F adalah darabkan dengan X. Kan? Daya ni pegang sampai sini. Nah, sebab kita ambil center kan. Sini ke sini adalah X dengan jarak dengan nilai daya 20 Newton. So, kita gunakan kita pemudahkan 45 darab 4, 45 darab X, 15 darab 7, 15 darab X dan kita kembangkan. Maka kita dapat nanti, ini saya biarkan pada awak, kita biarkan nanti, maka kita dapat nilai X adalah bersamaan 3.5 meter. Mana nak pandang saya? Okey, 3.56 meter. Saya cleankan. Okey. Maka kita dapat jarak, hilang saya punya lukisan. Okey, kita dapat jarak yang F tadi. Okey, kemudian kita ada 20, kita ada 45, kita ada 15. Kemudian kita ada jarak sini 3 meter. Jarak sini adalah 4 meter. Maka saya dapat di sini X ni adalah jaraknya 3.56 meter. Kita ukur sini sebab kita ambil point rujukan kita A kan. So X saya adalah bersamaan dengan 3.56 meter. Okey. Mungkin awak tanya, cik, apa jadi kalau saya letak nilai F saya dekat sini? Tak ada masalah. Sebab nanti bila kita buat pengiraan ini, kita nak dapatkan jarak sini ke sini, kita akan gunakan konsep tolak ini. Okey. So akhir sekali kalau awak letak dekat sini juga, sebagai tanggapan, maka awak akan dapat jawapan ni. Sama je. Awak akan dapat. Ataupun awak ambil point ini sebagai rujukan, point B sebagai rujukan, X awak ukur daripada sini, nilai X. Nilai X awak ukur daripada sini. Akhir nanti awak akan dapat jawapan yang sama juga. Okey? Okey, habis yang ini.